langkah kita mengadakan program-program kerjaya sebagai salah satu daripada usaha bersungguh-sungguh oleh pihak kerajaan negeri dengan semua pihak untuk memastikan supaya peluang-peluang pekerjaan dapat diwujudkan dalam negeri Perak kita. Dan melalui pendekatan PEKA atau PEKA, ya, Pusat Kerjaya Aman Jaya, kita telah pun berjaya melaksanakan program-program pencarian kerja dan juga untuk program-program pemadanan ataupun memadankan peluang-peluang pekerjaan kepada bakal-bakal pencari kerja ini. Dan yang ketiganya, melalui PEKA juga, kita memberikan khidmat nasihat kepada pencari-pencari kerja ini bagi memastikan supaya mereka sentiasa mendapat pendedahan yang terbaik dalam memilih dan juga dalam memastikan supaya peluang-peluang itu sentiasa dapat dipenuhi. Saya juga telah pun meminta kepada pihak PEKA supaya sentiasa kreatif dengan mendapatkan pandangan-pandangan dari masa ke semasa, khususnya daripada pemain-pemain industri. Sebagai contoh, saya telah minta kepada PEKA bagi sebarang industri yang akan diwujudkan di negeri Perak ini dapat diadakan perbincangan dengan mereka dari segi peluang-peluang yang akan mereka kemukakan kepada rakyat, berapa peluang pekerjaan yang akan diketengahkan. Lantaran itu, kita telah pun meminta supaya satu proses kerjasama diwujudkan di antara pihak PEKA dengan pihak pemain-pemain industri yang berkenaan supaya kita dapat memberikan dari segi tenaga kerja kepada pihak pemain-pemain industri itu.